Bismillahirrahmanirrahim Yang berhormat Datuk Sri Ridwan Yusof Menteri Keusahawanan dan Pembangunan Keusahawan Yang berhormat Menteri-Menteri Yang berhormat uh, Yang berbahagia Tuan-Tuan Negara Seterusnya Tuan-Tuan Puan-Puan Hadirin Sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bersyukur kita kerana kita dapat bersama-sama di majlis pelancaran dasar keusahawanan nasional DKN pada pagi ini. Saya ucap terima kasih kepada warga Kementerian Pembangunan Usahawan kerana menjemput saya dan saya ucap tahniah juga di atas penghasilan dasar yang khusus mengenai pembangunan keusahawanan. Dasar ini memperlihatkan komitmen kerajaan untuk mempertingkat semangat keusahawanan di kalangan rakyat dan jika boleh semangat ini turut menjadi satu budaya di kalangan rakyat kita tuan-tuan dan perempuan jika kita imbas kembali Kerajaan Pakatan Harapan meletakkan keusahawanan sebagai salah satu agenda penting bagi pembangunan negara kerana itu apabila kita mengambil alih tampuk pemerintahan pada Julai 2018 kita mewujudkan semula kementerian yang khusus untuk keusahawanan. Semenjak dari itu kerajaan tidak henti tidak berhenti menekankan perlunya pembangunan keusahawanan yang lebih lestari. Kemuncaknya adalah hari, adalah hari ini apabila kita melancarkan dasar keusahawanan nasional di mana dokumen ini dis, diharap akan menjadi blueprint kepada usaha kita untuk memastikan objektif-objektif agenda keusahawanan tercapai. Selain dari itu, yang lebih penting ialah meletak keusahawanan sebagai satu strategi utama pembangunan ekonomi negara pembangunan keusahawanan dan perusahaan perusahaan kecil dan sederhana PKR menjadi aset penting kepada kerajaan. Mereka bukan sekadar untuk meningkatkan tahap ekonomi rakyat tetapi juga merupakan strategi dan inisiatif untuk mengeluarkan negara dari perangkap pendapatan pertengahan ataupun middle income trap. Kerana itu, di bawah rancangan Malaysia ke-11, keusahawanan dikenal pasti sebagai salah satu bidang keutamaan nasional menjelang wawasan 2020. Kita sekarang menghadapi suasana ekonomi dunia yang bukan sekadar kompetitif dan mencabar malahan penuh dengan ketidaktentuan akibat dari apa yang kita kenali sebagai trade wars. Kerana itu dasar keusahawanan nasional ini amat wajar dan dia diperkenal tepat pada masanya. Di dalam ketidaktentuan akibat perang dagang itu kita masih mampu menarik pelaburan luar. Untuk suku pertama 2019, angka pelaburan masuk ke dalam negara FDI mencecah RM21.1 bilion ringgit. Secara perbandingan untuk tempoh masa yang sama bagi tahun 2018 FDI hanya berjumlah 11.2 bilion. Laporan terkini tabung kewangan antarabangsa IMF World Economic Outlook 2019 semendirikan unjuran yang sangat positif kepada Malaysia. KDNK dan pendapatan perkapita diramal meningkat. Berasaskan nilai semasa, Malaysia mampu mencapai status high income economy menjelang 2021 ataupun 2022. Angka-angka dan ramalan-ramalan memperlihatkan keupayaan kita untuk terus merancang merancakkan ekonomi negara tetapi kita harus berhati-hati dan bersedia menghadapi kemungkinan berlaku keadaan yang memudaratkan pertumbuhan. Kerana itu, tumpuan perlu diberi kepada Domestic Investment, DDI, bukan FDI, DDI, sejajar dengan tumpuan dan harapan kita terhadap FDI ataupun pelaburan langsung asing ke dalam negara. Di sinilah perlunya keusahawanan negara dipertingkat dan dasar keusahawanan negara dirangka sedemikian untuk mencapai objektif tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, saya selalu sebut bahawa Malaysia akan memberi fokus kepada ekonomi berasaskan prinsip kemakmuran bersama, shared prosperity. Malahan kita telah merangkakan satu gagasan ekonomi baru yang kita rangk rang rangkumkan di dalam wawasan kemakmuran bersama tersebut. Dengan itu kita telah mengambil pendekatan bahawa pembangunan negara pada hari ini bermaksud memberi kemakmuran bersama ataupun shared prosperity kepada semua rakyat dengan meningkatkan kuasa beli rakyat dan menghapuskan jurang pendapatan dan kekayaan antara kelas, antara kaum, uh, wilayah dan rantaian bekalan yang melampau. Kita berhasrat untuk negara membangun dengan lebih pesat dan makmur. Namun pembangunan ini tidak hanya dinilai melalui angka-angka KDNK. Pembangunan dan kekayaan ini harus diagihkan dengan lebih adil supaya semua rakyat dapat merasainya. Dalam definisi yang ringkas, kemakmuran bersama adalah usaha untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang terus menerus membangun secara mampan seiring dengan pengagihan ekonomi yang adil dan inklusif di setiap peringkat rantaian nilai kelas kaum dan geografi sehingga mewujudkan rasa keharmonian dan kestabilan di kalangan rakyat menjelang tahun 2030. Rakyat yang bersatu tanpa prasangka dengan meraihkan kepelbagaian bangsa dan budaya adalah asas kepada penyatuan negara bangsa. Saya melihat strategi-strategi yang dirangka di dalam dasar keusahawanan nasional ini beriringan serta berkeupayaan membantu mengisi dan memenuhi cita-cita negara untuk mencapai wawasan kemakmuran bersama tersebut. Sudah pasti kemakmuran bersama akan turut mempunyai agenda bumi putera yang lebih tersasar. Dasar keusahawanan nasional yang dilancarkan hari ini akan memberikan tumpuan kepada lima objektif utama yang berikut. Satu, mewujudkan ekosistem keusahawanan yang holistik dan kondisif bagi menyokong agenda pembangunan ekonomi negara yang inklusif seimbang dan mapan. Kedua, membentuk masyarakat Malaysia yang berpemikiran dan berbudaya keusahawanan. Ketiga, meningkatkan bilangan usahawan yang berkualiti, berdaya maju, berdaya tahan, berfikiran global dan kompetitif. Keempat, Mempertingkatkan keupayaan usahawan tempatan dan industri kecil dan sederhana, dan kelima menjadikan keusahawanan sebagai kerjaya pilihan bagi memastikan kelima-lima objektif dasar keusahawanan terlaksana enam elemen trust yang dikenal pasti mampu mengu menunjungi menunjangi usaha tersebut iaitu pembudayaan keusahawanan penjajaran semula sistem kawal selia dan capaian kepada pembiayaan kewangan pengukuhan pembangunan keusahawanan bersepadu dan holistik penumpuan kepada perniagaan perusahaan berteraskan inovasi. Pemerik, pemerkasaan prestasi perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Perlonjakan perusahaan berpotensi pertumbuhan tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan, nilai dan budaya keusahawanan bukan sesuatu yang asing di kalangan warga Malaysia. Ianya adalah nilai dan semangat yang boleh disemai dan boleh dilentur sejak dari awal lagi. Saya rasa inilah aspek paling mustahak untuk kita semai dan teliti semula. Tidak ada usahawan yang akan berjaya tanpa disiplin dan kesungguhan begitu juga perlunya sikap yang yang positif dan keberanian mengambil risiko, nilai trust seperti integriti dan kebolehpercayaan juga mesti diasuh sejak, sejak dari awal lagi. Kita mahu melahirkan usahawan bukan peniaga pandai membeli dan menipu pelanggan. Selain daripada nilai-nilai tersebut. Dasar keusahawanan ini turut menekankan kepada perlunya penekanan dan pendidikan serta latihan keusahawanan yang berterusan. Ini penting kerana semua usahawan perlu bersedia menghadapi dan melalui revolusi industri 4.0. Kegagalan mengikuti perkembangan dan cabaran daripada industri 4.0 akan meminggirkan usahawan-usahawan kita jika kita tidak bersedia. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap dengan wujudnya dasar keusahawan nasional ini beberapa isu yang mengganggu kelompok usahawan kita dapat diselesaikan Kerajaan juga ingin melihat sumbangan sektor PKS yang lebih besar daripada KDNK negara Saya difahamkan sasaran dasar keusahawan ini yang berkait PKS ataupun SME pada tahun 2025 adalah seperti berikut 45% sumbangan PKS kepada KDNK negara. 72% jumlah keseluruhan pekerjaan berada di sektor PKS dan 25% sumbangan tersebut sumbangan ekspor PKS kepada KDNK. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai sebuah dasar yang holistik, Kementerian Pembangunan Usahawan Perlu fokus untuk membina ekosistem keusahawanan yang inklusif. Dengan adanya dasar keusahawan ini, saya harap semua isu pertindihan dasar tugas dan aktiviti pembangunan keusahawanan yang dilaksanakan di beberapa kementerian dapat diselaraskan semula. Ia harus melihat kesungguhan dan kecenderungan usahawan generasi muda baik di dalam bidang startup ataupun social enterprise. Potensi sebenar lebih 14,000 buah koperasi dengan kekuatan anggota lebih daripada 6.5 juta orang bersamaan modal share hampir 15 bilion ringgit juga perlu diperkasakan se sebaliknya sebaiknya dalam pada itu ruang dan akses kepada ekosistem keusahawanan juga perlu diperluas ini termasuklah membuka peluang keusahawanan untuk golongan berpendapatan rendah ataupun B40 orang kelainan upaya orang asli ataupun orang asal wanita dan juga belia. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap dasar keusahawanan nasional ini akan menjadi nukleus dan pemangkin kepada budaya keusahawanan. Untuk itu, setiap kementerian dan agensi pelaksana yang terbabit di dalam usaha membangun usahawan perlu bergerak sebagai satu pasukan dalam pelaksanaan dasar ini. Akhir kata, semoga pelaksanaan dasar keusahawan nasional akan meletakkan Malaysia sebagai negara keusahawanan tulen menjelang tahun 2030 nanti. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya dengan rasminya melancarkan dasar keusahawanan nasional. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan nampaknya Yang Berhormat Menteri Pembangunan Usahawan akan bersama Yang Amat Berhormat Tun dan bersedia untuk membuka lebaran yang baru buat Malaysia. Sebuah negara keusahawanan unggul menjelang 2030. Baiklah untuk melancarkan dasar keusahawanan nasional 2030 dipersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia untuk menyingkap muka surat pertama dalam kiraan 3, 2, 1. Satu. Bukunya telah pun dibuka Terima kasih yang berhormat Tun Kini dipersilakan yang berhormat menteri Untuk mengiringi yang amat berhormat Tun Untuk sesi foto media Bersama naskah pertama Dasar Keusahawanan Nasional 2030 Dipersilakan rakan-rakan media kita Para-para kameraman Untuk tampil ke hadapan The first photo moment of the National Entrepreneurial Policy 2030. Semoga usaha Kementerian Pembangunan Usahawan serta penglibatan semua kementerian, jabatan dan agensi yang berkaitan berjaya menghasilkan usahawan yang kental, berdisiplin, berintegriti dan berkemahiran sambil dipacu inovasi. Majlis mempersilakan berhormat Perdana Menteri diiringi Menteri Pembangunan Usahawan kembali ke tempat duduk untuk menyaksikan video. one